So, hari ni aku nak tukar ekor belakang FZ ni. Sama dengan lampu sekali lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan aku lagi, Bob Apacanda. So, hari ni apa aktiviti aku hari Sabtu? Aku ingat aku nak restore lah. Aku nak tukar ekor belakang aku ni. Ya. Ekor belakang ni sebelum ni aku dah main body-bodyan. Aku dah potong ekor belakang ni. So aku ingat hari ni aku nak tukar balik yang Standet lah. Aku dah dapat semalam barang. So aku ingat nak tukar balik Standet. So ni lah kedai motor aku. Macam-macam tukar lah kan. Lepas satu-satu tukar. So hari ni aku nak tukar ekor belakang FZ ni. Sama dengan lampu sekali lah. Sekali package. Alright, korang tunggu lah. Lagunya jalan kerja. Selesai. Buka ekor punya payah. Tengok. Wow. Punca dia wiring ni tadi. Sangkut dekat dia punya body keluar kan. Ni barang dia. Ni barang dia. Ekor ni aku dah potong lah. Ini bukan original dia. Bukan original. Kita tengok yang original di mana. Tu. Ni dia punya yang original. Turun. Baik. Ni dia punya original yang ada ekor. Yang asal ni. Ni orang yang bantu aku keluarkan ekor terpotong. Nampak senang. Banyak kerja nak buat. Tengok keru sepah. Aduh. Jenuh nak keluarkan kau ni. Macam okey lah. Alright. So kita relax jap. Jadi kita sambung pasang yang original ni. Masuk kat sini. Okay. Masa nak pasang signal dia ingat macam senang. Tak pakai skru, dia main slot je. Payah itu tak? Tu nampak. Jenuh. Dia kalau dah buka pasang ni kan, dah mula dah kena barai habis. Untuk motornya barang macam ni lah. Aduh. Tu agak tuan. Lepas dia nak masuk dia, slot dia. Jenuh. Jom kita pasang dekat motor tu. Motor dah tengah rangka lah. Town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.
so empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Alhamdulillah, siap. Oh, siap juga akhirnya. Ini dia Ekor yang original. So kita main stok santai-santai ya. Kan? Dah siap lah. Siap dengan tukar lampu belakang original kak. Yang asal. So ya ni yang dia punya tadi. So okey lah. Masih puas hati lah. Walaupun dah kepak-kepak tadi, nasib baik tak patah. Siap. Tu dia. Baru Standet kilang. Tu dia. Kemah. Alright. Ini je video aku habiskan masa untuk cuti. Aku pun tak tahu nak buat video apa lepas ni. So korang kalau ada cadangan, korang suggest kat bawah komen aku apa aku nak buat next video ni. Alright, jangan lupa like, komen, subscribe, support buat bercanda. Terima kasih semua kerana menonton.